segalanya di hujung jari anda. Okey, assalamualaikum. Saya Pio Amin. Kat sini saya nak kongsikan tips untuk kita terus mendapat keberkatan. Dalam antara contohnya adalah dengan kita memperbanyakkan membaca Al-Quran. Sebab Nabi sebut Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumul qiyamah syafi'an li ashabih. Baca Quran, maka Quran akan membantu kita. Yang keduanya, banyakkan bersedekah. Nabi sebut juga manaqasat sadaqatu min mal, tidak akan berkurang harta kita dengan kita bersedekah. Dan insya-Allah sedekah itu akan menyelamatkan kita daripada kubur. Seumpamanya orang yang telah meninggal dunia pun, apabila kalaulah diberikan peluang untuk hidup, maka dia akan diminta untuk melakukan bersedekah. Jauhkan daripada gosip, jauhkan daripada dosa-dosa yang kecil, kerana itu akan merosakkan pahala dan juga amalan kita. Moga-moga amalan kita diterima.